Ya, terima kasih. Tuan Dewi Petua, setakat 28 Oktober tahun 2015, Kerajaan Persekutuan akan membina 1,123 unit rumah kekal baharu ataupun RKB di Kelantan. Sehingga kini sebanyak 183 unit RKB yang dibina oleh Kerajaan Persekutuan telah siap dan diserahkan kepada mangsa-mangsa banjir yang layak. Pada masa yang sama, sebanyak 271 unit sedang dalam peringkat pembinaan dan 40 unit lagi dalam peringkat prabina. Selain daripada itu, 511 unit rumah lagi telah disediakan tapak untuk dimulakan pembinaan dengan sebahagian besarnya bermula pada 22 Oktober tahun ini, 2015. Berikutan terdapat tanah-tanah milik Pesuruhjaya Tanah Persekutuan, milik Kesedar dan tanah-tanah persendirian yang perlu diperolehi menerusi pengambilan tanah. Tanah-tanah tersebut adalah seperti berikut. Pertama, kita ada tanah hak milik persendirian di Kuala Kerai iaitu 148 unit. Kedua, tanah hak milik persendirian di Gua Musang 4 unit. Ketiga, di Lebir iaitu tanah kerajaan negeri 20 unit. Keempat, Kampung Telekung, tanah kerajaan negeri iaitu 90 unit. Kelima, tanah Kementerian Pertanian 26 unit. Keenam, tanah Kementerian Sumber Manusia 20 unit. Ketujuh, tanah Kementerian Pengangkutan 55 unit. Kelapan, tanah Kampung Perial diambil balik oleh Kerajaan Persekutuan dari individu iaitu 40 unit. Ke-9, Kampung Manjur iaitu tanah Kesedar 35 unit. Dan ke-10, tanah Kemubu diambil balik oleh Kerajaan Persekutuan dari individu 73 unit. Soalan di mana kenapa ianya lewat? Kelewatan memulakan pembinaan antaranya disebabkan oleh kekangan pelaksanaan di peringkat awal berikutan ketiadaan tanah-tanah yang sesuai untuk dibangunkan RKB, kos infrastruktur yang tinggi serta proses pengambilan tanah persendirian yang mengambil masa kerana memerlukan verifikasi tapak, pertimbangan dan kelulusan pihak berkuasa. Selain itu, pembinaan RKB berkelompok baru diluluskan oleh MMKN, itu Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Kelantan pada 14 Oktober 2015 ini. Jadi kelulusan menggunakan tanah milik Pesuruhjaya Tanah Persekutuan juga baru diperolehi. Sekian, terima kasih.